dulu soalan itu. So madam lukiskan macam mana cara pergerakan tu. Dia kata objek dia ada dalam satu perjalanan, okay, dari point A ke point B ke point C. Okay, waktu A ke B ni dia ada nilai F net. F net ni ada nilai. So F net ada nilai menunjukkan F net equal MA. Maksudnya dia bergerak with acceleration. Maksudnya F net kita directly proportional with acceleration dari point A ke point B. Okay. Maksudnya tak kisahlah Theophilus, A ni dia nak zero ke, maksudnya velocity yang mula-mula dia nak zero ke, tak kisah pun bila, tak kisah pun A tu zero ataupun ada nilai, yang kita tahu velocity will be increasing. Velocity increasing from point A to point B. Okay? Increasing velocity. Sebab apa increasing velocity? Sebab F net ada nilai. F net is directly proportional to acceleration, means object move with acceleration. Kalau move with acceleration, velocity akan increase. Sampai dekat point B, dia kata suddenly F net tu, apa macam mana ayat dia? Suddenly zero. Mana sekejap ya. Dia kata mana 16 sekejap Suddenly the net force on a moving object suddenly becomes zero. Maksudnya dulu ada F net. So sekarang ni dekat point B, F net suddenly becomes zero. So dah tak ada F net, dah tak ada acceleration. So dia tak boleh terus stop sebab waktu dekat point B tu, dia F net suddenly become zero. So ada velocity waktu dekat point B sebelum F net becomes zero tu. So ada velocity, contohnya 70 waktu tu ms-1, acceleration mungkin nak letak kosong pun tak apa, ataupun 2 ke, maksudnya lebih rendah lah daripada 70. And sekarang ni increase. Okay. So sampailah 70. So apa berlaku selepas itu? So dia tak bergerak with acceleration, dia akan bergerak with a constant velocity 70 juga. Macam tu, dia tak suddenly stop. Sebab F net equal 0 dekat kawasan ni, F net equal 0, yang pertama ni F net proportional to A. Okay. So untuk bahagian kedua ni, F net equal to 0 adalah Newton's first law, sama ada objek rest ataupun move with constant velocity. So dia tidak rest terus. Okay. So dan kita punya F net ni, dia mesti in when there is no, sebab statement Newton's first law. Okay. So the object at rest will be at rest, ataupun object move with a constant velocity will continue move with a constant velocity unless there is an external force that acted upon it. So maksudnya dalam F net equal to 0 tu, kita buat dia in a closed system where there is no external force. No external force exerted to the object. Okay, maksudnya dia akan move sahaja with a constant velocity. Kita anggap there is no friction, there is no energy loss to the surrounding, there is no friction between object and surface, there is no heat produce when the object moving, there is no sound of the object, sebab sound pun adalah satu energy. Okay, so tak ada energy loss. There is no external force. So dia akan move sahaja with a constant velocity. Okay tak Theophilus? Boleh tak nampak kenapa dia masih remain move with a constant velocity? Then when will the object rest when F net is 0?
Kalau kalau dari awal lagi dia tak boleh rest. Maksudnya kalau dari awal lagi memang tak ada F-net directly proportional to A. Sebab daripada statement ni dia bagi tahu suddenly zero. Dari statement ni, the net force on a moving object suddenly becomes zero. Maksudnya before this there is the F-net. Okay. So objek telah bergerak with acceleration. Sebab before this, objek telah bergerak dengan adanya nilai acceleration, so adanya velocity. So apa berlaku selepas tu, dia akan move with a constant velocity. Kalau nak jawapan stop kalau nak jawapan stop suddenly, maksudnya dari dulu lagi memang tak ada F-net dah. Okay, maksudnya dulu tak ada F-net yang directly proportional to A pun. Sebab perkataan suddenly becomes zero menunjukkan dulu ada F-net. So sekarang dah tak ada dah. Kalau nak jawapan zero tu maksudnya yang jawapan stop suddenly ni maksudnya dulu pun memang tak ada F-net. So dia memang akan remain stop je lah. Faham tak? Faham, madam. Okay, Theophilus? So means like the object accelerate from point A to point B, and then start from point B. The F-net is zero. Means as if no force acts on the object. So but starts from point B, the object has already gained the velocity. So it will continue move at the with a constant velocity. Yes. So itu adalah Newton's first law, right? Newton's first law, object at rest remain at rest. So objek yang bergerak with a velocity, at that moment velocity-nya kalau contoh madam tadi 70. Dia akan continue move with a constant velocity 70 tersebut. Sebab dah tak ada F-net dah lagi. Okay? Okay, nampak tak? Okay, welcome. Okay, so itu daripada UPS. Ada yang nak cakap apa-apa ke untuk UPS? Dan apa-apalah, korang okay? Boleh? Boleh. Okay, so jangan yang madam nak cakap adalah jangan tak buat UPS ni sebab madam remind banyak kali juga tentang UPS ni. Hari Jumaat pukul 5 akan ada UPS. So jangan terlepas untuk buat UPS. Okay kan madam kata kalau tidur tu suruh parents untuk kejutkan yang ada quiz benda tu. So ada remaining 2 UPS. Okay, kita ada sampai 3 UPS. Ada remaining 2 UPS. Kalau dapat full marks pun UPS 2 dan UPS 3, contohlah UPS 2 dapat 20, tambah UPS 3 dapat 20 juga full marks. Tapi korang punya markah average bahagi dengan 3. So kalau yang terlepas tu maksimum dia boleh dapat cuma 13 sahaja. Sebab kosong untuk UPS 1. So macam tu lah. So madam remind ni untuk semua, jangan take it easy untuk UPS. Ini adalah carry marks. Okay. Dan dah besar dah pun, dah 18 tahun, maksudnya dah tahu dah apa, you have to prioritize your life lah, maksudnya priority. Waktu tu perlu tahu apa sebab dan akibat kan. Maksudnya kalau kita tak buat, apa yang berlaku. Ini bukan sekolah lagi, cikgu nak apa? Cikgu nak kena remind semua, cikgu yang kena push, maksudnya tidak kita, korang adalah pre-university student. Macam tu, okay? So perlu bertanggungjawab lah atas semua yang korang buat macam tu. Okay, so apa yang kita nak buat selepas ini adalah past year chapter 6. Sebelum ada masuk, minggu ni kita tak ada lab report sebab lab report kita dah bincang pada minggu lepas, masih lagi experiment 4. So madam tengok pun ada beberapa orang dah turn in the lab report. So madam ingatkan perlu
perlu hantarlah lab report walaupun tak ada markah. Untuk lab report tu madam akan check. Lagipun madam dah buat pun video, so sama sahaja. 3 je helai kan, madam dah simplify your items dalam lab report. Sebenarnya 3 helai je pun nak kena buat. Mungkin 2 helai je kot, maksudnya kertas kajang tu depan belakang dengan graph paper. So dah mudah sahaja, lab report tu dah tak tebal sangat dah, tak makan masa banyak sangat dah. Okay, so hantar lab report dalam minggu ini jugalah, eksperimen 4. Okay, so apa yang kita nak buat hari ni adalah past year chapter 6. Kalau dekat buku tutorial sebenarnya dia dah tersilap susun. Okay, so on behalf of jawatan kuasa, minta maaf untuk susunan lab report chapter 6 past year tidak ada dalam tutorial book. Korang perlu still refer kepada physics board. Okay, so pergi ke physics board Madam Nina semua dan bukalah past year chapter 6 tu. Okay. Okay, so kalau tengok ada, Madam rasa ada 10 kot. Ada 10 soalan past year. So satu group akan ambil 2 soalan. Okay, satu group akan ambil 2 soalan. Grupnya sama macam dalam senarai nama, ikut sahaja nombor, korang nombor berapa dalam senarai nama kelas. Kita akan bahagi kepada 5 kumpulan. Tahu kan? Kita pernah buat dah breakout room dekat kelas 165, 135, tahu ke kumpulan mana korang? 135 baru sekali ya kita buat breakout room, dah 2 kali juga, betul tak? So should be dah tahu kan korang group yang mana? Ada yang tak tahu boleh tanya madam. Okay, so madam bahagikan, kita bahagikan alternate. Okay, kumpulan 1 nombor 1, kumpulan 2 nombor 2, kumpulan 3 nombor 3, kumpulan 4 nombor 4, kumpulan 5 nombor 5. Ada 2 soalan. So nombor 6 masih kita rotate semulalah, kumpulan 1, kumpulan 2, nombor 7. Yang soalan tentang define ni tak payah jawab. Dah tak ada, dah keluar dalam PSPM. Yang keluar adalah dalam UPS, objective question. Okay. So kumpulan 2, nombor 8, kumpulan 3, nombor 9, kumpulan 4, nombor 10, kumpulan 5. Okay. Boleh ya. Kita pun dah record. Okay. Ada 5 kumpulan. Madam akan copy paste apa namanya, kita punya ni. Madam hantar dekat Telegram with Madam Saida. Macam mana nak copy benda ni? Dia sama je group ni. Sekejap, Madam rasa ada dah dalam dalam kelas 165 dah ada dah. Kena masuk breakout room madam. Nak masuk breakout room. Sebab nak bincang dalam kumpulan lah. Ikut link tu. Okay. Okay, boleh masuk sekarang. Okay. So next boleh bincanglah dalam kumpulan.
Okey, Madam bagi masa mungkin 25 minit untuk bincang soalan tu bersama ahli kumpulan ya. Tak boleh bincang lagi? Soalan 3, kumpulan 3. 3 dan berapa? Okey. Ada 2 soalan semuanya. Senyap je ni kan? Semua orang tak bersedia lagi dalam discussion. Semua grup senyap.
Okay, so madam rasa dah 8.50. So kita berhenti sampai sini je untuk discussion kumpulan. Boleh terus bentang. Jawapan dekat grup Telegram, madam. Send dekat tutorial with Madam Saida. Okay, so kita akan start dah perbincangan kumpulan. Madam rasa tak semua daripada soalan juga yang akan present. So ini cuma starting saja untuk galakkan korang buat soalan pasya at the end of kita dah completekan chapter. Okay, so kalau ikut dalam korang hantar jawapan dari dekat group Telegram with Madam Saida dekat situ ya. Okay, so kita just hantar mana jawapan yang dah siap and next kita akan bincang je lah daripada jawapan korang. Okay, kita mungkin akan buat sampai pukul 9.45 ke macam tu untuk ni lah. Untuk bincang jawapan. Okay, korang boleh dengar ke suara madam? Dengar, madam. Dengar Okay. Okay, so kita start dengan soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 3 boleh present. Ni terus B kejap kita tengok dahulu 3A2 Roman. Why is the direction of centripetal acceleration always perpendicular to velocity? Kan, di mana direction centripetal acceleration? Kumpulan 3. Where is the direction of centripetal acceleration? Towards center of the circle. Towards center of circle. Untuk velocity? Tangential. Tangential to the curve that it made. Okay. Okay, so jawapan dia apa? Why is the direction of centripetal acceleration always perpendicular to velocity? Okay, so in a circular motion, velocity always perpendicular to the radius of the circular path. Okay, in circular motion,
velocity always perpendicular to the radius. Sebab dia tangential kan? Radius of circular path. Okay. So next kita kata centripetal acceleration. Centripetal acceleration pointing towards the center of the circle. Thus, the velocity always perpendicular to AC. Okay, so kita bagi tahu tentang direction velocity macam mana, direction AC macam mana. So concludekanlah, itu jawapannya. Okay, so kumpulan ni akan present nombor soalan B. Okay, boleh. Siapa nak present? Boleh. Saya lah madam. Okay. 3B. Okay. Soalan dia 60 cm conical pendulum. So 60 ni panjang tali tu. Tukarkan unit dia dapat 0.6 meter. Itu baru panjang, belum radius. And then dia cakap the pendulum string makes an angle of 37 degree with vertical. So angle dia dekat situ. Dekat free body diagram tu. Okay. Vertical, okay. Catch and level a free body diagram of the pendulum box. Kita ada tension and weight je. Macam dalam gambar tu. Betul lah madam yang tu? Betul. Tension, weight. Tension kita sengit, weight ke bawah, AC kita towards the center of circle. Okay, next ada angle 37 degree at vertical. Okay, lagi? Okay, next calculate the speed of pendulum. Speed linear, simbol dia V. So just resolvekan X axis and Y axis. First kita cari tension, kita boleh dapat dekat Fy equals to 0. So dapatkan tension tapi masih ada W. So sebab dia tak bagi mass kan. Lepas tu lepas kita resolve. Saya cakap yang mana satu ni? Y component ke X component? Y component. Okay, total F in Y component equals 0. Apa force yang berada di Y component? Tension. Dengan weight. Tension. T cos 37, right? So kita resolvekan tension into Y component. So minus weight equal to 0. So dapat tension lah, dapat first equation lah dekat sini. Okay, lagi? Okay, lepas tu kita masukkan nilai tension tu dekat X axis. Okay, X axis tu dekat Fx equals to Fc. So dia adalah T sin 37. And then kita sama dengan mv square over r. So mass tu boleh cancel. So saya tekan macam biasa. Okay, so mass tu tak diberi pun tak apalah. So yang ni adalah substitute in lah nilai tension dari equation yang pertama, substitute in into X component. So nanti dapat jawapan. Okay, Ain bagi cuma 3 significant figure je, 1.63, tak perlu panjang sangat ya. Kalau nak bagi banyak tu mungkin 4 kot, 1.634. Okay. So yang ni dah 5 dah significant figure. Okay, so ni dengan unit sekali. Okay, good. Lagi untuk Roman. Calculate the angular velocity omega pun sama guna formula je, v square over r sama dengan r omega square. Ataupun v sama dengan r omega lebih simple. Kan madam kata S equal R theta, V sama dengan R omega, nanti chapter 8 A sama dengan R alpha. Okay, so madam rasa V sama dengan R omega lebih simple lah. Okay, berbanding yang ni sebab FC sama dengan V square over R dan R omega square. Okay, so nanti akan dapat jawapan omega sama ya dengan jawapan belakang. Sama. Okay, so unitnya radian per second. Okay, good. 4.52 radian per second. Okay, so next yang keempat. Okay, next dia kata if the angle remain unchanged but a longer string is used, will the angular velocity decrease, same or increase? Justify your answer. Okay, yang ni dia bagi tahu longer of string. So saya just tukarkan nilai dia, nak tengok sama ada dia increase or decrease untuk dia punya radius. So
apabila length of string increase, R pun increase. So dari formula FC equals to mv square over R, kita tengok V dengan R tu dia dekat hand side yang sama, which is dekat right hand side. So macam rasanya lah, kalau dia dekat hand side yang sama, dia adalah inversely proportional. So dekat soalan tu dia kata R yang bertambah kan. So kalau R bertambah, V decrease. So berbanding yang dulu lengthnya berkurang dengan sekarang ni angle yang sama tapi length of the string bertambah, memang radius akan increase lah. So dia kata what happens to will the angular velocity. Okay, soalan tu saya minta angular velocity bukannya V. Soalan tu minta omega. Oh. Okay, so kita gunakan FC. FC sama dengan R omega square. R omega. Ada M lah FC kan, sebab R omega square tu baru AC. So M R omega square. Kita gunakan formula tu. Okay. So what happens to omega? Soalan kata will the angular velocity decrease, same or increase? So apa relationship antara R dengan omega ni? What is the inversely proportional? Sebab dia berada pada side yang sama, betul tak? So R is inversely proportional with omega square. Okay, when R kita increase kan, sebab dia tak when maksudnya kita kena cakap longer string kan. When longer string is used, radius of circle made is bigger. Okay, so longer string use, radius of the circle of the conical pendulum kan, dia akan buat circle dekat sini. So makin besarlah juga radiusnya. So bila R increase, macam mana dengan omega? Decrease. Decrease, inversely proportional tadi kan. So omega ataupun angular velocity will be decrease. Okay, so itu jawapannya. Okay, so bukan V. Boleh bezakan angular velocity dengan velocity, right? Boleh. Okay, so kumpulan lain boleh tak faham ke? Madam pergi laju sedikit. So nanti boleh tengok recording code insyaAllah untuk nak refer balik semula. Kalau bila tengok tak dapat jawab, boleh refer balik semula kepada recording untuk kumpulan ni lah. Okay, so next kita pergi ke masih lagi kumpulan yang sama. Soalan nombor 8. Okay, soalan nombor 8. Okay, boleh. Bagi groupmate yang lain lah madam. Boleh. Siapa boleh present nombor 8? Tak ada ni? Nak saya randomkan panggil nama tu. Boleh. Siapa tadi? Rasanya Jacqueline boleh? Jacqueline? Hello? Ya. Yeah. Boleh. Boleh, Jacqueline boleh present? Nak cakap sekali dengan jawapan sekali semua kan madam? Boleh Jack? Saya try lah madam. Ya. Figure 6.5 shows the top view of the U-turn at the rod divider. The radius of the circular curve is 5.3 meter. A 950 kilogram car maintains a speed of 15.3 ms-1 along point A to C.
Copy the untuk A, copy the path and indicate the direction of the velocity and acceleration of the car at point B. Dia kena copy the path kan? Ada soalan tu Ain, dia suruh copy the path, ada dua soalan. Kedua, indicates the direction of velocity. Oh ni lah path dia. Okay, madam nampak macam circle. Okay, betul? Tu pathnya. Sorry madam, tak nampak. Okay, ni pathnya. Lepas tu apa dia kata? Indicates the direction of velocity and acceleration at point B. Okay, betul, dekat at point B lah. Dekat sini mana velocity, mana acceleration. So velocity dia kan bergerak dari A ke C. So velocity tangential. So dekat point B akan ke bawah velocity-nya. Okay. So direction dan juga simbol dia lah V So next juga adalah centripetal acceleration. So towards the center of circle yang berada di sebelah kanan. So AC akan ke kanan. Yang FC ni tak payah lagi pun tak perlu. Tak payah lagi pun tak apa sebab dia minta direction AC dengan V je. So madam ada nampak dia punya anak panah AC ni yang penting. Okay, itu soalan A. Untuk B, centripetal acceleration, Jacqueline? Calculate centripetal. Kalau nak cari centripetal acceleration, kita guna FC. AC. Bukan. Centripetal acceleration. Okay, AC sama dengan V square over R. So semua maklumat tu dia dah bagi dah dekat atas berapa V, R pun dia dah bagi. So just substitute into the formula. Okay, next, centripetal force. Untuk FC. cari FC kita guna mv square over R. Pun juga substitute in, right? Okay, next, D. Determine the magnitude and direction of the frictional force on the car. Okay, so free body diagram dia adalah friction. Dalam free body diagram mana ada FC. FC ni sebenarnya adalah F net. Okay, so macam mana free body diagramnya? Okay, ni curve yang dia buat. So dia ada friction towards the center of circle, weight ke bawah dan normal reaction force lah ke atas sebab objek ni ada objek ni in contact with the road. Okay, so yang kita tengok ni adalah dari pandangan depan. Okay, kita punya gambar ni, yang adalah dari top view. So kalau dari top view kita akan dapat weight masuk ke dalam paper kita. So kita tak selalunya free body diagram kita tak buat dari top view. Kita buat dari pandangan hadapan. Okay, so kita akan nampak kereta tu macam depan mata kita. Apa force yang ada depan mata kita. Okay, so dia ada weight ke bawah, normal ke atas dan friction towards the center of circle. Okay, so maksudnya macam biasalah dia sama macam kita punya table lah kan. Okay, so FC datang hanya dari friction sahaja. Lepas tu dah dapat dah. Determine the magnitude and direction. Ada dua soalan dekat situ. Oh, okay. So magnitude and direction of frictional force. Soalan minta frictional force bukan centripetal force. Okay, so tak ada jawapan. So kena the way of writing tu kena elok-elok lah. Soalan minta frictional force bukan centripetal force. Walaupun nilai dia tu kita tahu sama. Tapi pemeriksa tak tahu nilainya sama. Okay, so lukis free body diagram. So next adalah kita bagi tahu FC kita berada di X component sebab friction berada di X component. Okay, X component kita cuma friction sahaja. Dan kita dah ada dah jawapan FC dekat atas. Maksudnya FC adalah sama nilai dengan friction. So friction nilainya adalah sama dengan FC which is 4.195 eksponen 4 ni Newton. Okay, dia kena buat macam ni. So friction sama dengan 4.195 eksponen 4 Newton. Tu jawapan dia. Direction dia, okay, so yang ni mungkin dah towards the center of circle. Okay, dekat point, dia kata at point B. So
dekat point B ni dekat mana friction kita. So jangan cakap towards the center of circle, cakap apa korang? Dekat point B itself. Tengok gambar dekat point B, dekat mana direction friction? Jawapannya to the left lah, dalam dekat point B saja. So specifically dekat point B. Kalau towards the center of circle sangat general. Kan? Dekat point semua point adalah towards the center of circle. Sebab soalan ni minta dekat point B dekat mana direction friction. So jawapannya adalah to the right. Sorry ya. Jawapannya adalah to the right, ke kanan. Okay, sinilah friction kita, to the right. Okay, faham tak kumpulan 3 ni? Faham. Faham ya? Okay, boleh. So next, untuk nombor, tadi soalan nombor 8. Okay, next soalan 2. Soalan 4. 1. Okay, 3 dulu soalan. Okay, so kumpulan yang kedua, boleh present? Siapa akan present nombor kumpulan 2? Saya, Madam. Okay, Jeff. Okay. So name the centripetal force that is responsible for the following motions. First one is a car moves around a curve without skidding, and the moon orbiting the Earth. So Okay. the first one is frictional force, And and then second one is gravitational force. Ataupun weight lah pun boleh. Okay, dua-dua boleh lah, gravitational force ataupun nama lainnya adalah weight lah, sebab weight kan sama dengan mg yang bergantung kepada graviti sesuatu benda. Okay, so kenapa moon boleh orbit Earth? Okay, ni Earth, yang ini moon. Okay, so moon kita ada berat, and beratnya adalah towards the center of Earth lah, dia bukan downward lah. Okay, so weight adalah towards the center of the Earth. Sentiasa Earth akan tarik moon kita. So sebab tu AC-nya juga adalah pada arah yang sama dengan weight. Okay, ataupun nama lainnya adalah gravitational force. Okay, good. So yang allow moon kita move in a circle. Okay, next yang B pula. B, the first one, figure 6.1 shows a bob revolves in a horizontal circle of radius r. The string has a length of 0.5 meter and makes 30 degrees with the vertical. First, sketch the free body diagram for the bob. Calculate the speed of the bob and calculate the period of revolution. So, Okay. So we have. So kalau boleh, FC ni tak perlu masukkan dalam free body diagram Theophilus, sebab FC ni adalah F-net. Kalau madam tengok kat sini nanti nampak macam ada 3 pula force. Walhal ada 2 sahaja, right? Force. So FC tak boleh masukkan dia dalam free body diagram. Okay. Ada 2 sahaja, force, tension dan weight, 30 degree dekat vertical, so dalam free body diagram and that direction. So AC kita in horizontal. Okay, good. Free body diagram. Yang kedua, speed. Macam mana? So for the speed, we need to find the radius first. So sin 30 equals to r over 0.5. 0.5 is the length of the string. So you get radius of 0.25 meter. Okay, good. And then centripetal force is equal to sum of force in x component. So we only have t sin 30 here. Okay, but we have to find t
which is Fy equal total sum of force in y component equals to 0. So T cos 30 minus with the weight will equal to 0. So T will equal to 11.33 and then times with the mass, which is not given. And so we substitute back the T to Fc equals to T sine 30, and then we can cancel out the mass on both sides. And then so centripetal acceleration will be 5.665 ms negative 2. Okay. And then use a formula AC equals to V square over R, and then V will be 1.19 ms negative 1. Okay, so kita akan dapat V dekat situ. Okay, good. Next, period of revolution. Okay, so we have velocity, so we use V equals to R omega, and then omega will be 4.76 radian per second, and then omega equals to angle divided by time, so angle will let revolution is 2 pi radian, so our period will be 1.32 second. Okay, so omega equal to pi over period. So you can determine period from that formula. Okay, good. Question number 2. Next, number 4. Okay, siapa yang akan present number 4? Boleh? Madam, saya present 4A, L present 4B. Okay, boleh. Okay, yang 4A. The body experiences a force which is acceleration due to its change in direction. Kejap nak baca soalan dia dulu. A body performing. A body is performing a uniform circular motion. Explain why the body experiences a force despite it is moving with constant speed. Okay. So, saya jawab, the body experiences a force which is acceleration due to its change in direction. Uniform circular motion occur when a body moving in a circular path with a constant speed. Thus, acceleration will occur. The curve that causing the centripetal acceleration, the curve ke ni? The cause. Madam, saya rasa part A tu madam. If the force vanish, the object would no longer move in a circular motion. Soalan tanya, why body experiences a force despite it is moving with a constant speed? Okay, so tu soalannya. Walaupun kenapa ada force lah. Okay, dia nak sampai ada force walaupun object move with a constant speed. Okay, so apa jawapannya? Pertama, point yang pertama, madam tak faham sangat daripada ayat ni. Okay, so kita buatlah yang baru balik. Okay, pertama, velocity change. Continually changing kan? Continually changing its direction. Its direction throughout the circle. Throughout the circular path. Okay. So ada velocity when there is change. So point yang kedua, when there is change in velocity, thus according to Newton's second law, ada perubahan velocity. So ada perubahan momentum, right? Okay, kita cakap pasal Newton's second law. So according to
Newton's second law. Okay. Rate of change of momentum produce force. Sebab bila ada perubahan velocity, so momentum pun ada berubah lah. Sebab momentum sama dengan mv minus mu. Dia adalah perubahan momentum, massnya sama tapi v berubah. Ada v dan u. So rate of change of momentum over time adalah sama dengan force kita. Okay, so samalah. Okay, so itu sebab to produce force. Okay. Sebab ada perubahan velocity. Bila ada perubahan velocity, ada perubahan momentum. Perubahan momentum bahagi dengan time akan dapat force. So rate of change of momentum produce force. So itu jawapannya. Okay, so next yang kedua dia minta equation of force and state its direction. So FC sama dengan MAC. So dia punya direction adalah towards the center of the circular path. Same direction as the centripetal acceleration. Okay, good. Betul? So next B, soalan B. Madam rasa yang tu more kepada UPS lah benda ni So dia takkan keluar lah lagi dalam PSPM. Okay, yang B pula. Saya baca soalan yang ada. Yang B tu, two ice skaters, each of mass 60 kg, hold hands and spin in a circle with a period of 4.3 seconds. The distance between them is 1.44 meter. Yang first, calculate the angular velocity. Omega. Dia bagi apa? Dia bagi mass. Two ice skater holds hand ya. Oh, each mass, so maksudnya dua-dua ice skater kita ada mass 60 kg holds its hand. So macam mana cara dia holds its hand ni? Ada dua orang. Okay, so dua ice skater, dia hold tangan dia. Macam ni lah. So ni tangan dia ya. Okay, tengah-tengah tangan dia. So diorang ni akan buat circular motion lah. Macam mana dengan radius circle-nya? Dia ice skater. So dia akan make a circle dua-dua tu. Okay. The distance between them is 1.44 meter. So yang kalau ikutkan maklumat yang dia bagi, pertama dia bagi mass kedua-dua orang tu each of mass 60 kg. Okay, dia bagi period. Next, dia bagi distance between them is 1.44. So jarak antara dua orang ni adalah 1.44. Menunjukkan radius kena bahagi dua kan nanti kan. Okay. Awak buat 0.72. Betul lah radius dia adalah 0.72. Sebab 1.44 tu diameter of the circle. Okay, so macam mana nak dapatkan angular velocity? Dia dah bagi period dah. So omega sama dengan 2 pi over p period. Okay, akan terus dapat jawapan omega. Soalan yang kedua, centripetal acceleration. So kita dah ada omega, jawapan dekat atas. So R omega square. The formula of AC equal R omega square. Okay, so akan dapat 1.54 ms negative 2. Soalan ketiga, calculate the pulling force that acts on each hand. So diorang akan pull together. Okay, orang ni akan pull. Sebab dia akan tarik kan, dia akan tarik ke sini lah. Okay, so sini pun yang akan pull lah. Okay, in this direction. So calculate the pulling force that acts on each hand. So pulling force saja yang provide diorang punya centripetal force. So FC sama dengan MAC. Kita dah ada jawapan acceleration dekat atas. So itu adalah pulling force, the capital F. Okay, daripada centripetal force. Okay, akan dapat 92.4 Newton. Okay, yang keempat, describe their subsequent motion after they separate. Kalau dia lepaskan tangan tu. Okay, so macam mana dengan motionnya?
Okay, kalau ikut jawapan dia, after they separate, both moves off in a straight line which is tangent to the circular path. Okay, betul. So bila dia dah lepaskan tangan, maksudnya dah tak ada pulling force, so dia dah tak boleh dah buat circle. Okay, dia akan move straight ikut direction velocity that is tangential to the circular path. Okay, good. Okay. So 9.26, Madam rasa Madam akan guna setengah jam je kot. Madam akan guna 1 jam setengah untuk lecture. Sebab minggu ni adalah lecture chapter 7. So Madam rasa sampai ni je, sampai sini sahaja discussion past year. Madam nak buka pada ada tak kumpulan yang tak dapat jawab waktu dalam kumpulan, ada yang something yang tak tahu, tak dapat jawab. So ada tak yang nak request soalan nombor berapa untuk sebagai terakhir untuk past year chapter 6? Semua kumpulan dapat jawab ke? Soalan yang Madam distribute ni? Ada tak nak request Madam jawab soalan mana-mana? Yang tak dapat jawab dalam kumpulan. Ya, Azmarul. Nombor 6. Nombor 6. Tadi ada hantar tak jawapan dekat Telegram? Sekejap saya tengok. Ada. Okay, kita tengok soalan nombor 6. Ada tak lagi kumpulan lain yang nak request? Ni. 7 boleh ke, Madam? Okay, 7. Sorry. Ni soalan nombor 6. Okay, so soalan nombor 6. Kita tengok soalan nombor 6. State the change in the velocity of an object due to position P and V, which shows that the object is in a circular motion as shown. Okay, so object bergerak dari point P kepada point Q. Okay, so P dia punya velocity tangential ni adalah velocity at point P. Better buat point P lah. Okay, tak payah buat VA. Tak apa je kalau nak buat VA pun tak apa. Simbol memang tak jadi masalah. Okay, ni adalah velocity for point P. Dia straight sahaja, tangential to the curve. Dia bergerak dari P pergi ke Q. So Q velocity-nya dah jadi sengit dah lah. Okay, ke belah sini. So soalan tu minta change in, soalan tu dia kata sketch the change in velocity. Dia nak perubahan velocity dari P pergi ke Q. Okay, so kalau kita buat ni matematik sahaja. Ini adalah ke kanan ni adalah V dekat point P. Lepas tu kita ada V dari Q. So perubahan siapa tolak siapa? Delta V. Ni dah tulis dah ni. Delta V adalah V final tolak V ini tolak V initial kan. So sentiasa kalau madam ikut so that tak confuse, ini adalah V dari P, ini adalah V daripada Q. Okay, so soalan minta change in V, maksudnya VQ tolak VP. VQ tolak VP. VQ. So VQ kita tadi directionnya macam ni, VQ kita. Kalau dalam ni kan tadi kan VQ kita macam ini. Tolak VP. VP kalau ikutkan ke kanan VP. Ni positif VP. So dia nak tolak dengan VQ, maksudnya directionnya dah kena jadi ke kiri. Dia opposite direction. Macam ni. So delta V kita adalah di belah sini lah. Dia buat 2 arrow menunjukkan ini adalah resultant. Delta V kita adalah VQ tolak VP. So sepatutnya jawapan dia macam ini gambarnya. Faham tak?
delta V. Sebab dia kena VQ macam ni, tolak dengan VP. Kalau tambah VP dia macam ni tambah VP. So resultants akan tambah lah ni resultants kita. Okay, sekarang ni dia tolak dengan VP. So daripada direction ke kanan akan bertukar jadi ke kiri. Lepas tu resultants adalah, madam punya anak panah ni terbalik kan? So sepatutnya macam ini. VQ tolak VP. Macam ni. Dari Q pergi kepada P. So sepatutnya dari starting lah, sebab starting madam kat sini sehingga ke final point di bahagian bawah. Itu matematik. Tahu ke? Nak draw? Boleh? Boleh madam. Okay. So yang tak tahu tu 6A ke 6B okey? 6B. 6B. Okay, so kita tengok 6B. Kita ada, madam rasa ni sama sahaja macam conical pendulum kumpulan lain punya. Dia bagi mass, dia bagi radius 30 cm dengan V, linear speed 2. Soalan minta angle dekat vertical axis tu. So radius dah ada kan, length tak ada. Radius ada. Okay. So free body diagram ada tension dan weight ke bawah. So angle ni dia tak ada bagilah. Angle kita perlu cari. So angle tak ada. Okay, ni angle kita. So T cos theta. Ni dia punya, ini awak buat y axis. Okay, start dengan konsep total F in y component equal 0. So y axis adalah T cos theta sama dengan weight. Okay, itu adalah y axis. X axis adalah ini. Total F in x component adalah FC kita. Okay. So T sin theta sama dengan mv square over r. Sebab dia bagi V kan. Okay, velocity dah ada, speed dah ada, radius dah ada dah. So dapatkan angle theta, gunakan tangent. Kita ada dua equation, atas dan bawah daripada x component dan y component. So kita gunakan tangent lah. Equation kedua bahagi dengan 1. So sin bahagi cos akan dapat tangent. So dapat angle dekat situ. Boleh Azmara? Boleh madam. Okay. So next, tension. Tension boleh substitute lah. Kita dah dapat angle. Guna sahaja nak guna equation pertama ke kedua pun boleh. Mass dia dah bagi kan. So guna yang pertama lah, simple sikit. T cos theta sama dengan mg. Substitutekan theta, mass pun diberikan. So dapatlah nilai tension. Okay, soalan ketiga. If the speed is increased, how would it affect the circular motion of the bob? Explain your answer. So kalau kita tengok daripada simultaneous equation, kita akan dapat tangent theta sama dengan V square over RG. Ada tulis balik semula. Daripada simultaneous, kita dapat tangent theta sama dengan V square over RG. Dia kata speed ni dia increase kan. V ni. Increase. So what happens? How would it affect the circular motion? Kita nak tengok nilai apa korang? How would it affect the circular motion? Kita nak tengok pada radius circle dia buat tu makin besar ke makin berkurang? Radius circle dia. So what is the relationship between V dengan R? Inversely proportional. Jawapannya adalah directly proportional. Sebab ni ada bahagi. So RG ni boleh pindahkan ke kiri. Okay. Sebab ni adalah per dengan RG. Sebenarnya RG ni tidak berada di right hand side. Dia sebenarnya boleh pindahkan ke left hand side so that dia tak jadi pecahan. So V dan R is directly proportional. When we increase the speed of the bob, so the radius made by the bob will be increased. So bigger circle.
bigger circle made by the bob. Okay, so jawapannya adalah increase. Radius of circle increase. Okay, so kumpulannya buat apa? Betul tak? Sama madam. Sama kan? The magnitude of angle. So angle akan increase, higher speed, the bob is able to travel a greater distance around the circle. Okay, so better specifically cakap radius lah, sebab greater distance ni aka distance. So kadang-kadang pemeriksa aka radius kan, radius of the circle is bigger. Okay, lebih spesifik kita cakap daripada itu. Yelah, angle akan increase lah kalau radiusnya dah bertambah kan, ni kan pendulum bob. Okay, so bila radius bertambah, angle dia akan bertambah juga. Okay, so maksudnya ni yang kecil je, circle kecil je, angle dia kecil. So next kalau lebih laju, angle bertambah, radius pun akan bertambah. Okay, so itu. Next tadi Theophilus kata soalan nombor berapa? 7 madam. 7. Ada hantar tak dekat sini? Ada. Kumpulan lain okay? Yang dapat buat tak kumpulan lain? Yang penting dalam kumpulan itself dapat tak buat. Yang lain korang buat sendirilah Okay. So nombor 7 ni. Okay. So kita ada, yang ni juga dari kumpulan Theophilus ya? Kenapa ni? Tak dapat buat ke Theophilus? Yang jawapan tu close dengan Tak sama? Ya. 7, 112. Oh, okey lah. Sebab jawapan dia 112.1. Kalau ni kita bundarkan 7 ni, kita akan dapat 112 juga. Betul lah ni Theophilus? Okey dah. Lagi satu 60 Newton. Okey, jawapan ni betul dah Theophilus. Faham ke? Tapi itu decimal tak sama kan? Tak apa. Okey je. Sebab dia adalah dari bundar. So okey je. Jawapan ni betul. Boleh dapat full marks. Oh, okay. Thank you madam. So close sebenarnya. Sebab soalan tu 112.1. So kalau yang ni buat sebab decimal places. So tu yang dia jadi sebenarnya 112 juga. Samalah dengan jawapan. Okey je. Okey, so madrasah tak ada masalah lah untuk soalan nombor 7. Kumpulan lain pun okey ya. Okay, korang nak rest dahulu 5 minit sebelum kita start dengan lecture. Okay ke? 5 minit je. Boleh Kita rest 5 minit dahulu, nanti kita start dengan lecture chapter 7. Okay. So boleh rest dahulu korang?
Okay, so kita mulakan semula kelas dengan lecture chapter 7, Gravitation. Okay, so apa yang Madam boleh cakap tentang chapter 7, Gravitation ni adalah the easiest chapter in this semester 1 sebab there is no concept, only formula sahaja applied. Okay, so maksudnya dia bagi maklumat apa, lepas tu masukkan je dalam formula. So sebenarnya senang je chapter 7 ni. Cumanya nombor-nombor dia sangat besar. Okay, ialah gravity kan, dari Earth, dari Sun, dari Moon, dari planet, dari satellite. So nilainya besar, distance-nya besar. So itu adalah kesalahan biasa student lah untuk chapter 7. Walaupun chapter tu senang, tapi salah substitute, salah tekan calculator, square tertinggal. Okay, so itu yang menyebabkan kesalahan untuk chapter yang senang ni. Okay, and kena tahu simbolnya, kena tahu maksud simbol. Itu pun yang kedua adalah student tak faham apa maksud simbol dalam equation kita. Okay, bolehkah Madam teruskan dengan chapter 7? Dengarkah? Dengar Madam, boleh. Okay. So gravity, okay, ada 4 perkara yang akan belajar sebagai overview of this chapter. The first one is about Newton's law of gravitation. Next is gravitational field strength. It's a kekuatan medan gravity. Okay, so gravitational field strength, gravitational potential energy. Okay, so sama macam MGH, right? MGH tu adalah gravitational potential energy, MGH. Dia adalah satu energy yang ada pada objek yang above the ground. Okay, ada lagi penambahan untuk gravitational potential energy. Okay, next is satellite motion. Okay, so there will be only 3 subtopic in this chapter. The first one is about Newton's law of gravity, or about the gravitational force. The second one is about gravitational, the second one is about lupa dah tadi. Okay, yang kedua adalah gravitational potential energy, and yang ketiga adalah dari satellite. Okay, untuk first subtopic adalah Newton's law of gravitation dan gravitational field strength. Okay, so make sure highlightkan terms dia sebab kita ada gravitational force, kita ada gravitational field strength, dan kita ada gravitational potential energy. So ada 3 terms yang perlu korang highlightkan apa yang nanti kalau soalan minta, sebenarnya dia minta yang mana satu. Okay, so ini adalah kaitan daripada circular motion. How are the Earth and Moon able to orbit the Sun? How Earth orbit the Sun and how Moon orbit the Earth? Okay, so because of the gravitational force ataupun weight that exerted on that object, so that is provide the centripetal force to allow the object move in a circular motion. Okay, so sama macam yang tadilah kita dah present dah dalam pasir tadi. Okay, so moon dia ada weight. Okay, so weight of the moon, Earth tarik moon in this direction towards the center of the Earth. Okay, so the weight of the moon, or we call it as gravitational force exerted on the moon by the Earth, allow the moon to move in a circular path orbiting the Earth. Okay, sama juga dengan sun. Sun dia ada gravity juga. So sun akan tarik Earth. Okay, sun akan tarik Earth. Here is the weight of the Earth. Okay, so towards the center of the sun. So AC akan towards the center of circle. So the gravitational force allow the Earth to orbit the sun. Okay, dia adalah kesinambungan daripada circular motion. Okay, the first concept is Newton's law of gravitation.
So Newton's law said about force, said about gravitational force. And gravity, dia hanya daya tarikan sahaja. Gravity ni dia tarik semua benda, dia tak tolak. Dia bukan pulling, dia bukan repulsion. It's a attractive force. Okay? Newton's law state that a magnitude of an attractive force between 2 point masses is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. Okay, ada dua statementnya. Pertama, dia cakap tentang the attraction force. The attraction force is directly proportional to the product of their masses. Okay, so gravity, daya gravity ni ataupun weight ni, dia mesti ada dua benda lah. Contohnya Earth dengan manusia. Kedua-duanya mesti ada mass, kan? Sebab weight sama dengan mg. Kalau ada gravity sahaja but the object is massless, there is no mass, so tak ada juga gravitational force. Okay, so mesti dua-dua objek mesti ada mass. So Newton's law state that the gravitational force, which is in attractive force, is directly proportional to the product of their masses. So darabkan saja dah, multiplication of their masses. So Fg is directly proportional to the multiplication between mass of object 1 times mass of object 2. And inversely proportional. Statement yang kedua adalah inversely proportional to the square of distance between them. So Fg is inversely proportional with the square of distance between them. Inversely proportional, kalau dalam proportional dia akan jadi 1 over. Menunjukkan itu adalah inversely proportional. Okay. So from these two sentences of Newton's law, we can conclude that Fg is directly proportional to M1, M2 and R2. Madam kena ubah speaker ya. Okay, korang dengar tak suara madam? Rasa redundant ke? Overlap ke suara madam? Tak madam, dengar saya. Okey je madam. Okay. So, sorry. Okay, kita continue. So, inversely proportional. Okay, macam ni. So, next, daripada directly proportional, so kita akan, tapi madam dengar redundant, korang okay je? Okay. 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 So daripada inversely proportional, bila kita nak buat equation, kita akan letak sama dengan, bila kita letak sama dengan, kena tambah ada constant. Okay, the constant is capital G, which is universal gravitational constant. The value is 6.67 exponent negative 11 Newton meter square per kg square. Okay, so ada letak constant lah, constant universal gravitational constant is given, tak perlu ingat pun dia punya nilai, dia akan dibekalkan nanti dalam nilai constant di depan. So apa maksud M1 is a mass of the first object, M2 adalah mass of the second object, R is a distance between these two particles. So contoh kita ada Earth dengan Moon. Okay, so mass 1 adalah mass of Earth, mass 2 adalah mass of Moon. Dia adalah product of their masses over distance between them. So yang student selalu confuse adalah distance tu dari mana sampai mana.
Okay, so distance tu mesti dari center of earth sehingga center of moon. Here is the R. So, kalau soalan tu bagi surface of earth sehingga surface of moon, kita kena tambahkan lagi dengan radius of earth dan radius of moon so that kita dapat dari center ke center. So R dekat sini mesti dari center sesuatu objek pergi ke center sesuatu objek yang lain. Okay, clear tak untuk R? Dari mana sampai mana? Dari center sehingga ke center sesuatu objek tersebut. Okay? Boleh? Korang? Boleh. Okay. So itu. And nilainya samalah kan sebab tarik each other. So contoh ada dua objek dekat sini. Okay, so ada dua objek. Sebenarnya gravitational force happens when there is a mass of object. Kalau kita tengok statement Newton's first law, dia kalau akan ada gravitational force bila ada mass dan kita darabkan dua mass tersebut. Okay, so sebenarnya semua orang yang ada mass akan ada gravitational force and it is directly proportional. That's why sun has a bigger gravitational force sebab mass of the sun is bigger than the earth. So sebab tu sun ada banyak lagi nilai gravity. And sebab itu juga earth gravitinya lebih kuat berbanding moon sebab moon lebih kecil. So gravitational force dia adalah proportional dengan mass sesuatu benda. Lagi berat benda tersebut, kalau massnya lagi besar, lagi tinggilah nilai gravitational force. Okay. So itu macam tu. So sebenarnya kita pun ada mass, betul tak? So sebenarnya kita pun boleh ada gravity. Kita pun ada gravity. Orang yang lagi big size, lagi besar gravity dia boleh tarik orang berbanding orang yang kurus. Kan? Sebab directly proportional. So kita senang tertarik pada kita senang tertarik pada orang yang lebih besar. Tapi kita tak rasa pun tarikan tu. Biarlah bayangkan. Sun yang sangat besar ataupun earth lah yang madam tahu earth. Earth yang sangat besar nilai gravitinya baru 9.81 kan. Earth yang besar ni nilai gravitational field strength dekat surface of earth adalah 9.81. Okay. Newton per kg lah kalau kita buat F equal MA. So nilai acceleration adalah F bahagi M. So Newton per kg. Dalam 9.81 Newton untuk 1 kilogram. Kan moon yang besar. Moon tu tak adalah kecil sangat. Moon kita. Kalau kita pergi dekat moon pun kita boleh fly apart. Kita tak boleh jejak sangat lantai ni. Kita akan maksudnya kita akan terbang, terapung sedikit. Padahal besar juga tu moon. Tak adalah nak kata kecil sangat moon kita ni. So gravitational force ni dia tak berapa kuat. Kena objek yang sangat besar baru boleh tarik orang tu. Kalau setakat mass kita yang paling, kalau manusia yang terberat pun mungkin 200 kilogram ke, madam tak tahu. Pun tak boleh nak tarik. Dia kena berapa kilogram untuk baru dapat tarik. Moon pun baru dapat tarik 1/8 daripada kekuatan bumi. Macam tu. Okay. So dia depends on mass. Okay, dan nilainya tu samalah sebab kan formulanya G M1 M2 over R square. So dia adalah antara satu sama lain. So mass orang pertama darabkan dengan mass orang kedua bahagi distance antara dia orang dua orang. Tu kalau F12. Kalau F21 pun adalah GM2 M1 over R square kan. Mass orang kedua darab mass orang pertama. So nilainya tu akan jadi sama. F21 ke F12 ke nilainya sama, have the same magnitude but opposite in direction. Sebab apa opposite in direction? Sebab gravitational force is about attraction. Semua saling tarik menarik antara satu sama lain. Semua ada gravity. Moon ada gravity, earth pun ada gravity. Dua-dua tarik antara satu sama lain dan nilainya adalah sama. Okay. So next, variation. Macam mana gravitational force vary with distance R?
Okay, so here kalau madam boleh letaklah kita punya objek dekat sini kan. Contoh kita ada ni. Kita ada earth dekat sini. Ni adalah tengah-tengah ni center of the earth. Okay, so dekat tengah-tengah center of the earth tak ada pun gravitational force. Okay, so pada sesuatu bahagian baru ada gravitational force. Okay, so maksudnya tadi pun kita dah tengok dah apa relationship antara F dengan R square ni. Apa relationship antara force dengan R? What is the relationship between F dengan R? Relationship guys, kita tengok dari formula je. F sama dengan GM1 M2 over R square. Madam tanya apa relationship antara F dengan R ni? Inversely proportional. Inversely proportional. Good. So korang dah tahu dah. Sebenarnya ni bahagi dengan R. So R ni boleh pindah ke kiri. Sebenarnya R ni sama je side dengan force. So same side at the left hand side. So dia punya relationship adalah inversely proportional. Okay, so F dengan R ini adalah shape graph kita. Inversely proportional. Okay, suara madam okay ke? Lagging ke? Boleh kan? Dengar tersekat-sekat tak? Dengar madam. Okay. So kalau kita buat F dengan 1 over R square. Apa relationship antara F, ni F kita, dengan 1 over R square? Apa relationship dia? Directly proportional. So directly proportional, graphnya directly proportional macam ni lah. There is no gradient lah sebab tak ada pun plus minus. F adalah kalau dalam lab report, F adalah y axis. Okay, 1 ni ada 1 lah, darab 1 over R square adalah x axis kita. Comparekan y equal mx plus c. So gradient of the graph akan dapat GM1 M2. Y intercept 0. So dia start dari origin. Gradientnya adalah GM1 times M2. Okay. So every spherical object with constant density can be reduced to a point mass at the center of the spherical. Okay, so korang nanti akan tengok perkataan ada terms yang baru which is point mass. What is point mass? Point mass is a spherical object with constant density. So kita akan anggap dia sebagai satu point yang banyak sangat nilai massnya, constant density. And kita reducekan dia lah, maksudnya kita boleh just lukis dia sebagai satu bulatan saja, bukan particle. Dia kita namakan dia sebagai point mass. Kita densekan sesuatu objek tersebut in this lukisan. Okay, so that is point mass. So the gravitational force always attractive in nature, and forces always act along the line joining the 2 point masses. Okay, so kalau kita ada dua objek, okay, so attraction force tu ni kan line yang joinkan dua objek tersebut. So force ni adalah along the line-nya. Macam tu. Okay. So itu adalah gravitational force. Okay, Newton's law of gravitation talk about gravitational force. Itu yang pertama. So kita masuk kepada second part which is gravitational field. Okay, keywordnya adalah field. Kalau dalam bahasa Melayunya medan medan gravity. Okay, tadi adalah gravitational force. Okay, daya gravity. Okay, so what is gravitational field? It's a region. Dia adalah satu kawasan where a body having a mass experiences gravitational force if the test mass placed in the region. Okay, so contoh kita ada point mass. Okay, tadi kita dah cakap tentang sesuatu point mass. Dia ada mass dekat sini.
So mass ni dia ada gravity lah. Sesuatu mass memang akan ada gravity. So dia adalah attraction. Dia akan tarik semua benda yang berada pada field tersebut, pada kawasan tersebut. Dia akan tarik ke arah dia. Sebab ni semua adalah daya tarikan. Dia tak tolak orang. Semua dia suka pergi kepada dia. Okay. So kalau bentuknya adalah sphere, so the field in a shape of radial. Kalau gravitational field is flat surface, surface yang flat, so the, gravity is parallel to each other and perpendicular lah to the surface. Okay, so dia akan tarik semua ke arah mass tersebut. Okay, so dari statement gravitational field strength yang ke atas ni, dia kata kalau letak sesuatu test mass, okay, tadi dah ada point mass. So sekarang ni adalah test mass. Kita test sesuatu, ada mass kat sini. Contohnya orang ni jadi test mass kita. Orang ni mesti ada mass kan, sebab hanya dengan mass sahaja ada gravitational force. Kita place dekat region ni. So orang ni akan tertarik pergi ke point mass. So gravitational force divide by the test mass. Okay, so gravitational field strength AG, namanya adalah gravitational field strength. AG ni, simbol dia AG, namanya adalah gravitational field strength. Ataupun kenapa dia bagi nama AA? Kenapa namanya A? Sebenarnya dia adalah acceleration. Yes, gravitational acceleration yang kita belajar sebelum ini. So kita masih lagi mengekalkan simbol acceleration. Tapi kalau dalam chapter 7, nama lainnya, kita belajar nama lain gravitational acceleration adalah gravitational field strength. So dia adalah force, gravitational force divide by the test mass. Kan? Okay, so kita dah ada Newton's first law bagi tahu gravitational force is Gm1 m2 over r square. So kita gantikan m1, satu adalah point mass capital M, satu lagi mass adalah test mass. Test mass ni simbol dia small m. Okay. So divide by small m, divide by the test mass. So what happen bila Fg divide by small m? So m yang satu lagi akan tercancel out. So gravitational field strength, the formula becomes Gm over r square. G times capital M over r square. Okay, so dah hilang dah satu M. Sebab definition gravitational acceleration adalah per unit test mass. Dia bahagikan dengan test mass. So ada dua ya, formula AG. Satu adalah AG sama dengan F over small m. So satu lagi formula adalah G capital M over R square. Okay, R masih lagi dari center ke center. Capital M adalah point mass. Okay, so contoh kita ada gambar dekat sini. Okay, kita ada Earth contohnya. So kita ada letak satu test mass dekat bahagian sini. So R adalah dari center of the Earth sehingga kepada test mass tersebut. Itu nilai R kita. Dan dia kan attraction, right? So AG-nya akan menghadaplah, tertariklah dengan, sebab acceleration dengan force ni adalah directly proportional, right? From Newton's second law. So direction force dengan A ni akan jadi sama je. Okay, so gravitational field strength is a vector quantity same as gravitational force. It's a vector quantity, it has direction. So unitnya adalah Newton per kg. Kalau kita guna formula ni, kita tahu formulanya adalah Newton per kg dan ms negative 2 because gravitational acceleration. It is also known as gravitational acceleration. Okay, so direction of gravitational field strength is in the direction of gravitational force. Okay, so kalau gravitational field in a small region near the Earth,
di mana objek punya kedudukan adalah seperti sama sahaja nilai dengan radius of Earth. So the value of gravitational field strength is 9.81 meter per second square. Okay, so contoh kita lah yang berada di surface of Earth ataupun sesuatu objek yang tidaklah terlalu tinggi kedudukannya, okay, masih lagi berada di surface of Earth, tu pun bukit je, tak tinggi sangat pun. Okay, so maksudnya nilai gravitational field strength is masih lagi 9.81 meter per second square. Nak comparekan dengan satellite lebih tinggi. Okay, so itu adalah nilai gravitational field strength pada kedudukan on the surface of Earth. Okay. So macam mana pula a variation of gravitational field strength from the distance of the object? Okay, so untuk objek yang berada outside the Earth di mana R dia lagi besar daripada radius. The capital R is radius of Earth. Capital R is radius of Earth. R tadi adalah distance, betul? R kecil. Okay, maksudnya distance objek tersebut more than radius of Earth. Okay, so contohnya objek yang kat sini. Dia punya distance, ni distance dia dari center of Earth pergi ke objek tersebut lebih besar daripada radius of Earth itself. Okay, so ada ketinggian dia dari Earth. Okay, so kita ada formula AG sama dengan GM over R square, di mana AG is inversely proportional with R square. So lagi jauh sesuatu objek tersebut, lagi kurang lah, betul tak? Lagi kurang gravity experienced by that object. So kalau dia dah jauh, so maksudnya gravitational field strength, kekuatan gravity waktu itu akan berkurang sebab relationship AG is inversely proportional with distance square. Okay. Kalau on the Earth di mana distance objek tersebut is equal to the radius of Earth. Kita berada on the surface of Earth. Okay. So nilai gravitational field strength is equal to gravity, which is 9.81 meter per second square. Okay, so tadi adalah AG sama dengan GM over small r square. R tadi adalah distance kuasa 2. Tapi kalau on the Earth, sebab R tu dah jadi sama nilai dengan radius of Earth, so bahagi dengan radius of Earth. Okay. So G ni constant, M ni apa ni korang? M? M ni apa? Dengar tak ni madam ni? Dengar. Mass ni madam. Mass siapa? Point mass. Point mass. Siapa point mass dalam ni? Earth. Earth lah, okay. So mass of Earth juga adalah satu constant. So G constant, capital M constant, R radius of Earth juga akan constant. Kalau korang tekan calculator akan dapat jawapan 9.81. Semua tu adalah nilai constant. Okay, yang ni tak constant R ni, dia bergantung pada berapa altitude sesuatu benda tu. Okay, so untuk surface of Earth nilai gravitational acceleration ataupun gravitational field strength is 9.81 meter per second square. Kalau inside the Earth, objek berada dekat kerak bumi, the test mass which is inside the Earth dengan distance-nya adalah R, which is R less than capital R, radius of Earth. Okay, so AG equal G M prime, sebab massnya berkurang kan, M prime bahagi R square. So dia buat derivation lah dekat sini ya. Madam tak perlu terangkan derivation. So yang penting adalah final formula. Kita akan dapat kalau objek yang berada inside the Earth, kita akan dapat GM besar
bahagi R cube times R. Okay. So kita nak tengok korang faham tak apa maksud simbol semua ni? Next, G ni apa G besar? Universal Gravitational Constant. Okay, dia adalah constant saja, betul? 6.67 exponent negative 11 tadi. Okay, capital M here? Point mass. Mass of the earth. Okay, so objek ni berada inside of the earth. So point mass tu adalah mass of the earth. Capital R cube. R ni apa? Radius of earth. Radius of earth. Capital R is radius of earth. R kecil? Distance between earth and Distance. Test mass dengan center of the earth. Okay, dia adalah distance. So apa relationship antara AG dengan R ni? R kecil yang distance ni adalah directly proportional. Okay, AG is directly proportional to R. So inside the earth, AG dengan R ni akan makin directly proportional. Okay, makin jauh dalam kerak maksudnya makin menuju ke surface dia akan makin bertambah. So kita dah ada 3 kedudukan tersebut dari segi graph of gravitational field strength against R. Okay, yang dekat sini baru kita lukiskan Earth contohnya. Okay, so yang ni R kecil kita adalah start dari 0 dekat center of Earth. So dekat graph kita, graph R kecil kita adalah 0 lah sebab objek betul-betul berada di center of Earth. So ada tak nilai kalau kita dapat masuklah ke center of Earth, dah tak adalah gravity dah lagi kan sebab kita dah betul-betul dekat tengah-tengah center of Earth. So 0 gravitational field strength. Okay, tadi kita kata inside the Earth, R kita dengan AG is directly proportional. So sebab tu ni straight line ni adalah directly proportional. Makin tinggi R kita makin bertambah, AG pun akan bertambah secara linearly. Sehinggalah berada di surface of Earth. Dan pada kedudukan surface of Earth, nilai AG adalah sama nilai dengan gravity 9.81. Okay, so sekarang ni dah berada betul-betul di surface of Earth. Dan macam mana pula kalau R kita makin lama makin bertambah, objek makin jauh dari bumi. So gravitational field strength is inversely proportional. That is the shape of inversely proportional. It doesn't touch kita punya x-axis kan, inversely proportional tak touch. Dia touch pada infinity. Okay, so sebab itu graphnya jadi macam ni lah shape dia. AG against R, shape of the graph is straight line because AG is directly proportional with R when the test mass is inside the Earth. Okay, until the object is on the surface of Earth, the maximum gravitational field strength adalah semasa objek tu berada di surface of Earth. And further away from the Earth, the gravitational field strength decrease inversely, maksudnya exponentially. Dia akan decrease. Okay, faham untuk graph? So gravitational field strength paling kuat adalah dekat surface of Earth. Okay, 9.81. So ini sebagai conclusion untuk gravitational field strength bergantung kepada kedudukan test mass kita sama ada outside the Earth, AG sama dengan GM over R square. On the Earth, so tukarkan saja, ini adalah formula asal yang kita hafal ataupun yang dibekalkan. Okay, so untuk
on the earth, gantikan saja R kita sebagai capital R sebab bila objek berada on the earth, the distance of the task mass is equal to the radius of earth. Okay, so kalau inside the earth, so kita kena darabkan dengan, dia formula pun yang ni dah jadi R cube kan. Okay, bahagi dengan small r. Okay, GM over R cube, yang ini tidak dibekalkan. So kalau soalan tanyalah, kena tahulah benda ni. AG sama dengan GM bahagi R kuasa 3, capital R menunjukkan radius of earth kuasa 3. Darabkan dengan sekarang distance dia dari center of dengan task mass tu berapa distance dia, small r. Okay, so itu untuk the first subtopic. Madam rasa mungkin cukup kot sampai sini untuk 7.1, so that korang tak banyak sangat belajar dan kita boleh terus tengok kepada tutorial. Okay, boleh buka ya buku tutorial. Okay, ni soalannya. Kita start dengan soalan nombor 6. Boleh semua? Okay? Penat dah ke korang? Okey je, madam. Okay je kan? Okay, nombor 6. A rocket with a mass 2.5. Okay, seorang lah yang baca. Siapa nak boleh baca? Alif, boleh baca Alif? Boleh madam. Cuba baca Alif. A rocket with a mass 2.5 multiply 10 power 4 kg is travelling from the earth to the moon. The distance from the earth's surface to the moon's surface is 2.8 multiply 10 power 8 meter, given that the moon radius is 1.74 multiply 10 power 6 meter. So A, what is the gravitational force of the earth on the rocket when the rocket is 5.0 multiply 10 power 6 meter from the surface of the earth? So madam kata simple saja soalan ni. Thank you Alif. Cuma kena lukis lah nak bagi faham. Okay, so kita ada earth dengan moon. Okay, pertama sekali lukis earth dengan lukis moon. Besar-besar sikit lukis, jangan kecil-kecil sangat ya. Jarak sikit. Okay, so yang pertama ni earth. Kita buat dekat luar lah sebab nanti nak tulis lagi nilai. Earth dengan moon. Okay, so dia kata rocket ada mass 2.5 exponent 4 kg travelling from earth to moon. Okay, so ni adalah line yang connect antara earth dengan moon. Okay, rocket kita travel from earth to moon. Okay, kita lukis rocket. Adam tak pandai sangat lukis ya. Okay, so rocket nak pergi. Rocket ni dari earth nak pergi dekat moon. Okay, so mass of rocket kita ni dia bagi 2.5 exponent 4 kg. Okay, so lagi dia bagi tahu the distance from the earth surface to the moon surface is 3.8 exponent 8. Dari surface of earth sehingga surface of moon. Dia bagi dari surface ke surface. Dia tak bagi dari center pergi ke center. Dia tak bagi jarak itu. Okay, padahal R kecil kita adalah dari center ke center. Tapi statement soalan ni dari earth surface sehingga ke moon surface. So maksudnya kita kena nanti tambahkan dengan radius dia berapa. Faham tak korang? Faham. Faham kan? Okay, kita buat warna lain. Dari surface ke surface je yang dia bagi. Okay, so nilainya adalah berapa tadi? 3.8 exponent 8 meter. Given that the moon radius, okay, lepas tu dia bagi radius of moon dekat sini. Okay, so radius of moon
equal 1.74 exponent 6 meter. Ni radius of the moon. Okay. Radius of the earth tak bagi. Soalan kata what is the gravitational force antara siapa dan siapa? Antara earth dengan roket. What is the gravitational force of the earth on the rocket when the rocket is 5 exponent 6 meter from the surface of the earth. Okay, dari surface of earth pergi ke roket. Waktu tu roket dah terbang dah pada ketinggian 5 eksponen 6. 5 eksponen 6 meter. Dia dah terbang dah. 5 eksponen 6 dari surface of earth sehingga ke roket. Soalan minta gravitational force of the earth on the rocket. Okay, faham tak soalan dahulu korang? Boleh? Madam Lukis ni faham tak? Faham. Okay. So, gravitational force. Apa formulanya? Madam suka buat subscript. Force antara earth dengan roket. Kita buat subscript dekat situ. Sebab force ni dia mesti ada dua objek. Antara siapa dengan siapa kita nak buat. Okay. So, F sub FER, earth dengan roket sama dengan G mass of the earth time mass of the rocket bahagi dengan R distance antara earth dengan roket kuasa 2. Korang pun buat macam madam. Ada subscript. Sebab kita ada banyak mass, kita ada banyak distance. Kita nak substitute siapa punya. Itu. So better buat subscript. Okay. So ni adalah distance antara earth dengan roket. Dia tak ada bagi radius. Dia ada bagi kat sini. Dekat atas ni dia ada bagi tahu radius of earth nilainya 6.4 exponent 6 meter. Dia dah bagi constant dekat atas. Okay korang? Kita gunakan constant dekat atas. G besar dah ada, mass of earth dah ada. Okay, jom kita masukkan value. The capital G is 6.67 exponent negative 11. Mass of earth is 6 exponent 24. Mass of the rocket is 2.5 exponent 4 bahagi dengan distance antara earth dengan roket. Okay, distance antara earth dengan roket sepatutnya dekat belah sini lah. Dia memang dah bagi dah 5 exponent 6 tapi dari surface of earth sehingga roket. So kita kena tambahkan dengan radius of earth. Faham tak? Faham itu. Faham kan? So, kalau nak buat tambah kat tempat lain pun boleh. Madam masukkan je. Okay. So, 5 eksponen 6 ni kena tambah lagi dengan radius of earth 6.4 eksponen 6. Baru kita dapat distance yang betul. Kuasa 2. Nombor dia panjang-panjang. Madam kata square jangan terlupa. Cuba korang tekan calculator. Dapat tak jawapan? Cuba semua tekan calculator. Nak make sure dapat tak? Betul tak tekan calculator? Jawapannya adalah 7.69 exponent 4. Force unitnya Newton. Dapat tak? Betul tak jawapan final ni? Boleh? Dapat madam. Dapat Yang lain okey? Dapat semua? Dapat itu. Okay, good. So next, tu adalah soalan nombor 6A. Okay, kita dah buat dah 6A. Next, 6B. What is the gravitational force? Soalan masih lagi tanya tentang gravitational force of the moon on the rocket. Sekarang ni antara moon
dengan roket pula. When the rocket masih lagi 5 exponent 6 from the surface of Earth. Okay, masih kedudukan yang sama lah. 5 exponent 6 from the surface of Earth. Okay, so gambar tak jadi masalah. Sekarang ni antara moon dengan rocket. So force, gravitational force between moon and rocket. Okay, sama dengan G, mass daripada moon time mass dari rocket bahagi distance between moon dengan rocket square. Okay, buat follow sama macam madam subscript ni. Kenapa kena letak subscript? Madam kata sebab banyak sangat mass. Kita ada 3 mass. Mass moon, mass rocket, mass earth. Kita lagi banyak distance. Kita ada distance dari surface ke surface. Kita ada distance antara surface earth dengan rocket. Kita ada radius. Kita ada radius earth pun ada radius. So maksudnya banyak sangat nilai yang diberikan. Kita perlu substitute the correct amount. Okay. So sebab tu ada subscript, ada label dekat bawah simbol. Okay, so boleh letak G kita 6.67 exponent 11. Mass of moon. Ada ke mass of moon? Kat atas ni mass of earth sahaja. Berapa mass moon kita tak ada kan? Dia ada bagi ke? Tak ada. Okay, kalau tak ada sepatutnya diberikan ya. Kalau tak ada. Kat mana madam nak cari mass of moon? Sepatutnya dibekalkan. Kita tengok. Madam tengok answer lah. Yang ni adalah soalan nombor 7. Soalan nombor 6. Mass of moon. Mass of moon. Korang kita letakkan dekat bahagian constant dekat atas ni ya. Kita tambah mass of moon. Mass of the moon. M subscript M jugalah mass of the moon. Sama dengan 7.4 exponent 22 kilogram. Tengok. Moon kita exponent 22. Earth kita exponent 24. Diorang ni beza 1000, beza 2 je kan? Maksudnya beza 100 je kan? Beza 100 je mass dia. Kilogram. Sebab beza 10 kuasa 2. Okay. So itu mass moon kita. Sepatutnya diberikan sekali. Okay, jangan pening lah. So tak perlu ingat pun. Nombor tu pun tak perlu ingat. 10 kuasa 22. Darab mass of rocket tadi masih lagi sama. 2.5 eksponen 4 mass rocket kita. Bahagi dengan distance antara moon dengan rocket. Macam mana korang distance antara moon dengan rocket ni? Moon dengan rocket. So kita dah ada 3.8. So kita tolakkan kan dengan 5 eksponen 6 ni. Betul tak? Kita buat dekat tempat lain korang. Kita nak dapatkan R dekat tempat lain. Kita cari R dekat tempat lain. So mula-mula sekali 3.8 kena tolakkan. 3.8 eksponen 8 tolakkan dengan 5 eksponen 6. Tolakkan. Lepas tu kena tambahlah dengan rate sebab yang ni baru dari surface rocket dengan center of moon. Kena tambah dengan radius of the moon 1.74 eksponen 6. Kita cari dekat tempat lain dulu R kita yang betul. Okay, R yang ni adalah antara rocket dengan moon kita. R kecil. Antara rocket dengan moon. Okay, dapatkan berapa korang? Khamis ni kita cuti kan, Merdeka?
Malaysia. 1.74 eksponen 6. Dapat ni kan? 3.767 X 4. Kita buat je semua sekali sebab nombor dia ni besar juga, kena ambil banyak sikit decimal places. Eksponen berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 meter. Betul? Kurang? Betul. Betul, betul. So kita substitute dekat R kita 3.7674 eksponen 8 square. So berapa jawapan F kita korang? Cuba tekan kalkulator. Dia dapat 0.87 Newton. Betul? Sama tak? 0.8694. 8694. Okay, so Newton. Betul lah tu. Okay, boleh korang yang lain? Sama? Okay. Sama ke yang lain dapat 0.86? Sama, madam. Okay, good. So next kita move kepada nombor 7. Soalan nombor 7. Zarifah Kamilia, boleh baca Zarifah? Ada? Khadijah? Tak ada. Irdina? Saya ke? Khadijah lah, baca Khadijah terus. Yang mana Madam? Tadi saya terkeluar. Oh, okay. Katalah awak on mic. Okay, baca nombor 7. Nombor 7. Okay. You are on an airplane travelling with a constant velocity at an altitude of 20,000 meters from the Earth's surface. What is the gravitational field strength at that altitude? Given that the mass of the airplane is 1.5 exponent 4 kg. Okay, kalau altitude ni korang, altitude ni orang geografi lah yang buat. Altitude ni dia start zero altitude dekat mana? Zero altitude tu dekat mana korang? Dekat surface of earth ke dekat center? Zero altitude. Mana satu? Center. Zero altitude. Tak ada yang nak ambil pilot. Zero altitude dekat mana? Dekat, Tak tahu, madam. tak tahu. Center. Hai, dekat dasar bumi. Dekat surface. Altitude 0 ni dekat surface. Barulah altitude 1, 2, 3 kan. Kapal terbang tu dia menggunakan altitude. So tak adalah nak sampai tahu kerak bumi dekat mana kan. Okay. So 0 altitude adalah dekat dasar bumi. So maksudnya yang dia bagi tahu 2000 meter ni adalah dari surface of earth pergi ke airplane tersebut. Okay. So ni earth kita. Ni earth. Okay. So airplane. Macam mana ya? Kapal terbang pun tak reti nak lukis. Okay. Macam ikan dah. Macam tu lah. Lebih kurang lah, tak apalah, boleh je buat objek apa-apa pun boleh. So yang 200 meter ni adalah dari surface of earth sehingga ke kapal terbang je. 20,000 meter. Okay. So dia pun ada cakap from the earth surface. Kalau dia tak cakap from the earth surface, dia cakap altitude pun sepatutnya korang dah kena tahu dah dia adalah dari surface of earth kan. Contoh dia kata you are on an airplane travelling with a constant velocity at an altitude of 20,000 meter. Dia stop sampai situ je dia punya statement. So sepatutnya student kena tahulah altitude tu dari mana sampai mana. Okay, soalan minta what is the gravitational field strength? Apa simbol dia? AG. Okay. So madam kata kena bezakan kan perkataan gravitational
force. Keywordnya adalah force. Gravitational field strength. Keywordnya adalah field. Okay, dengan selepas ni ada chapter 2, kita ada gravitational potential energy. Semua perkataan tu gravity je. Yang ni dia minta potential energy. So gravitational force simbolnya F. Gravitational field strength simbolnya AG. Gravitational potential nanti ada simbol dia lah, which is U. Okay, sama je lah yang macam kita belajar tu. Gravitational potential MGH. Okay, so soalan ni dah berkenaan dengan gravitational field strength. Dia bagi mass of the airplane 1.5 exponent 4 kg. Soalan minta gravitational field strength. Apa simbol, apa formulanya? AG equals to GM over R square. GM over R square. Okay, so G 6.67 exponent negative 11. M berapa M? Nak letak siapa punya M? Siapa punya M ni? Yang ni yang student silap kan? Okay, nak letakkan mass airplane ke mass of the earth? Ni adalah capital M. Ni point mass, betul tak? The capital M is a point mass, bukan test mass. Test mass ni adalah yang kita nak test lah, which is airplane sebagai test mass. So korang pastikan korang tahu itu yang madam kata definition of all the symbol perlu tahu. Okay, so M dekat situ sepatutnya adalah mass of the earth. Dia adalah point mass. So 6 exponent 24 sepatutnya. Okay, bahagi dengan distance antara diorang dua orang. So 20,000 ni baru dari surface. Kena tambahkan dengan radius of earth. 6.4 exponent 6 square. Boleh? Faham tak? Faham tak substitution dahulu? Boleh? Boleh. Boleh, madam. Kan? Okay, so madam kata kena tahu apa maksud simbol capital M tu adalah point mass. Kita tak gunakan pun mass of the airplane. Tidak terlibat dalam gravitational field strength. Kekuatan daya gravity. Okay, so jawapannya korang? Nombor 7, 9.71, betul? Betul. 9.71 ni adalah gravitational acceleration. Boleh buat unitnya ms-2 ataupun Newton per kg. Sebab F equal ma, A sama dengan F bahagi M. So Newton per kg. Boleh. Ada 2 unit. Okay? So itu dah 10.42 dah. Okay, next soalan B. Nombor 7 dah. Okay, next soalan nombor 8. Soalan nombor 8, kalau kita tengok tadi, so pada ketinggian 20,000 meter, so kurang dah lah kan kalau dekat surface 9.81. So pada ketinggian 20,000 meter, gravity tu makin kurang dah, 9.71 je. Okay, so next, nombor 8. Gravitational field strength on the Earth's surface is 9.81 Newton per kg. Ini adalah satu fakta lah, betul lah. Kalau sesuatu objek yang berada on the surface of Earth, so nilai gravitational field strength is 9.81. Calculate the gravitational field strength at a point C in which point C's distance is 1.5 r from the Earth radius. Capital R is the radius of Earth. Okay, soalan minta gravitational field strength. Okay, kita ada Earth, kita lukis juga. Kita ada Earth. Okay, so radius of Earth adalah R. So C ni dia kata point C ni berada pada kedudukan 1.5 r from the Earth surface. So, tambah lagi 1.5 r daripada surface pergi ke point C. Sebab dia kata dekat sini, in which
point C's distance is 1.5 r from the earth surface. Daripada earth surface 1.5 r lagi tambah. Faham tak gambar madam? Kurang? So berapa total R kecil kita? R kecil adalah dari center pergi kepada point kita. So kena tambahkanlah kan. 1.5 R kena tambah dengan R. Jawapannya 2.5 R. Ni adalah R kecil ni adalah distance from center kan. Keywordnya center to the test mass lah, maksudnya to the point, macam nak cakap point C kita lah, center to point C kalau dalam soalan ni, to point C. Ni point C kita kat sini. Faham tak? Okay. So soalan minta gravitational field strength. Apa simbol dia? AG lah kan. Gravitational field strength AG. So formulanya adalah G M besar bahagi R square. Kecil je R tu sebab distance R. Okay, boleh substitute. Tak muat ni, nombor dia besar-besar ni. Okay, mass of the earth 6 exponent 24 bahagi dengan distance tadi kita dah cari dah 2.5 R besar. R besar tu adalah radius of earth 6.4 exponent 6 square. Dapatlah jawapan. Berapa kurang? Nombor 8. 1.57. Kan betul tak? Betul lah. Ni A punya kan? Betul tak kurang? Dah jauh lah ni kan. Radius of earth. Lepas tu point C satu lagi. Satu ganda plus separuh ganda daripada radius of earth. Dapat ke tak? Namanya? Dapat. Dapat madam. Dapat madam. MS negative 2 ataupun Newton per kg. Ada 2 unit dia tadi. Okay, itu 8A. Next B. Soalan B. Weight of an asteroid with a mass 2.5 kg at point C. Okay, dekat point C yang sama ni ada asteroid. Waktu tu mass of yang tadi sini dia sangat cukup point sahaja kan, 1 point sahaja. So sekarang ni letak asteroid dekat point C. Mass of the asteroid is 2.5 kg. Soalan minta weight dia. Macam mana korang nak dapatkan weight? Mass times gravity lah. Kan mass dia dah bagi dah 2.5. Gravity waktu tu adalah gravitational field strength lah, bukan 9.81. 9.81 tu dekat surface of earth. So sekarang gravity dekat point C tu tinggal 1.57 je. Dapatlah weight of the asteroid. Faham? Korang? Boleh So tekan calculator, dapat jawapan 3.92, betul? Newton. Betul madam. Boleh ke ni? Boleh madam. Okay, good. Lepas tu nombor 9 adalah potential energy. So kita dah habis dah. Potential energy, madam tak masuk lagi lah. So dua daripada first subtopic sahaja tu dulu. Okay, kita ada lagi masa. Madam akan teruskan dengan second subtopic, which is gravitational potential energy. Okay, ada dua sahaja learning outcome. Define gravitational potential energy and formula gravitational potential energy. Ni formula yang baru lah kan. Sebab formula yang kita asal-asal kalau berada di surface of earth adalah mgh. Okay, so kita ada satu lagi derivation of gravitational potential energy using that formula. Okay, so next
adalah work done by the external force. Okay, so apa kerja yang dilakukan oleh external force untuk movekan sesuatu task mass daripada R1 ke R2. Okay, so kita ada task mass ni, nampak tak gambar dia ni? Kita ada satu mass dekat radius R1, dekat distance R1. So berapa kerja yang dilakukan by the external force untuk movekan task mass kita daripada distance R1 pergi jauh sedikit ke distance R2. Ke distance R2 yang lebih jauh. So siapa yang buat kerja? Earth yang buat kerja ke external force yang buat kerja? Jawapannya adalah external force. Sebab kalau Earth yang buat kerja, Earth akan tarik dekat dengan dia. Sebab Earth, dia punya tugas adalah tarik semua benda, attraction force. Tapi kita nak buat kerja untuk jauhkan objek ni dari Earth. So yang buat kerja adalah external force, not the system lah. Dalam sistem kita ni adalah Earth, not the system. Okay, so GMM over, okay, so kita ada perubahan dekat situ 1 over R1 minus 1 over R2. Korang mungkin tak faham tapi tak apa je sebab tak ada derivation. Okay, so dia buat derivation dekat sini. Dalam learning outcome tak perlu derive pun. Okay, so gravitational potential energy is defined as the work done by the gravitational force in bringing a task mass from infinity to a point. So point tu lebih dekat lah berbanding bumi kita. Sebab gravity dia akan bawa mass kita pergi mendekati. Okay, so example gambar ni macam tak synchronize dengan yang bawah ni. Okay, so in bringing a task mass from infinity to a point. Sebab gravitational potential energy according to work energy theorem, work done adalah equal to the change in potential energy ataupun kinetic energy pun sama. Okay, so sebab tu definitionnya adalah work done. Sebab energy ni sebenarnya adalah sama dengan work done in bringing a task mass from infinity to a point. Okay, lepas tu infinity tu adalah R kita adalah infinity pergi ke sesuatu point R. Okay, so 1 over infinity adalah 0. So sebab tu kita dapat formula U sama dengan negatif GMM over R square. Capital M adalah mass of the earth. The small m is the task mass. Bahagi distance antara point mass dengan objek kita tu lah tadi. Okay, so beware juga dia mesti dari center of the earth. Okay, so sebab dia adalah negative value menunjukkan work done ada negatif kan, work done on the system ataupun by the external force. Okay, so dia adalah inversely proportional. U dengan R ni relationship-nya adalah inversely proportional sebab bila R ni pindah dia akan sama side dengan U. So inversely proportional. Cuma in negative value ni adalah shape inversely proportional. Okay, dia sama macam inversely proportional in a positive value. Dia kalau dalam matematik tu dia reflection on the x-axis. Okay, so ini adalah shape inversely proportional but in the negative value. Okay. So itu dia start daripada radius of earth. Sebab bila kita nak buat kerja, kita buat kerja tu dekat atmosphere lah. Kita buat kerja dekat atmosphere. Kita tak buat kerja bawa dia pergi ke kerak bumi. Tak. Okay. So nilai gravitational potential energy ni dia start daripada radius of earth baru ada nilai. Okay, so jangan start dari y axis yang close dekat situ. Okay, kena ada planet surface dahulu, lepas tu baru boleh draw kita punya curve shape ni. Itu sahaja korang. Definition dan formula. Itu sahaja untuk gravitational potential energy. Okay, so kita tengok sekejap untuk tutorial.
Kita continue dengan nombor 9. Okay, so nombor 9 apa yang dia bagi, madam baca je ya. So that laju sikit. The mass of the moon, dia bagi mass of the moon is 7.4. Kan sama tak dengan tadi madam buat 7.4 exponent 22 kg. Okay, sama. The distance from the earth center to the moon center is that. Find the gravitational potential energy stored in the moon earth system. So tak perlulah lukis. Okay, so kita dah tahu dah moon punya berat. Distance dari center ke center yang dia bagi 3.8 exponent 8. Gunakan sahaja formula. So U sama dengan negatif G M besar M kecil bahagi R. Itu bezanya dengan F. F kita tak ada negatif lah of course. G M1 M2 over R square. Kalau gravitational potential energy square ni dah hilang. Dia ada R je. Lepas tu dia ada tambah negatif. Itu cara nak ingat formula. Apa beza antara U dengan F. Okay. So boleh masukkan nilai. M besar mass of earth dengan mass of moon. Mass of earth 6.4. Itu radius. Mass of earth 6 exponent 24. Mass of moon 7.4 exponent 22. Bahagi dengan distance antara diorang dua orang. Tadi dia bagi antara surface of moon dengan surface of earth. So nanti kita kena tambahkan kan. Kita tulis dulu surface of earth, radius of earth 6.4 exponent 6 plus dengan distance antara diorang dua orang adalah 3.8 exponent 8 tambah lagi dengan radius of moon. Mana radius of moon? Awak tak bagi. Ni kita tengok dekat atas ni korang, radius of moon ni. Soalan nombor 6 ada radius of moon. Kita tambah dekat atas. Radius of moon berapa tadi? 1.74. 1.74 exponent 6. 1.74 exponent 6. Sama exponent 6 dengan earth. Tak beza sangat pun. 1.74 dengan 6.4. Tapi eksponen dia sama. Tapi yelah eksponen 6 ni berapa kalau eksponen 6 juta, eksponen berapa? Juta lah kan. Kalau eksponen 6 tu juta kan, sejuta. So banyaklah juga kan. Okay. So berapa tadi tambah lagi dengan radius of moon 1.74 exponent 6. Faham tak korang kenapa madam tambahkan? Sebab dia bagi jarak antara surface ke surface je kan. Yang 3.8 exponent 8 ni. So kita kena tambahkan lah dengan radius of moon dengan radius of earth. Sebab R kecil adalah dari center pergi ke center. Faham tak? Dapat tak jawapan? Ni last question lah ni. Jawapannya negatif 7.79. Betul? Exponent 28. Betul tak? Potential energy Joule. Saya dapat negatif 7.625. Exponent? 28. 625. Semua dapat 625? Saya dapat 6299. Kenapa beza? Saya pun 6299. Salah Ada lagi. salah mana-mana. 63 lah. 625, 63 juga kan? So 7.63 betul? Semua orang 7.63? Betul madam. Madam. Okay, so jawapan belakang tu dia ni lah kan. Lagipun constant dia tak beri. So kita tak tahu apa yang dia ambil constant tu. Okay, so madam rasa tu sahaja. So korang boleh buatlah untuk soalan nombor 10 masih lagi tentang gravitational potential energy.
Okay, so 10 sahaja sebagai homework. Yang 11 tak boleh buat lagi. Itu adalah subtopik yang ketiga. Okay, boleh? Itu sahaja. Okay, so madam rasa itu sahaja. Kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah Wal-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.